Bismillahirrohmanirrohim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anda bersama saya Haji Tom dari YouTube channel Wiring Rumah. Hari ini kita akan bincangkan topik suis lampu satu hala. Terdapat pelbagai pilihan jenama di pasaran, terpulang kepada pengguna sama ada mahu pentingkan kualiti atau harga yang murah. Ciri-ciri keselamatan adalah penting, jadi semasa membeli di kedai, pastikan peralatan suis lampu ada sijil sirim dan suruhan jaya tenaga. Untuk tujuan perbincangan, kita pilih jenama Le Grand. Spesifikasi suis adalah seperti berikut. Suis 1.1 hala, 1 fasa, kapasiti arus boleh dibawa sehingga 10 ampere, kapasiti voltan sehingga 250 volt, mematuhi BSN 606691, raka besar, bahan, termoplastik dengan kemasan satin cat, dimensi, 86x86x9.5mm, 1 geng, dibekalkan dengan 2 skru M3.5 untuk kotak BS. Pembelian suis lampu biasanya disertakan arahan pemasangan oleh pengilang, perincian sambungan kabel pada suis juga disediakan. Ianya sebagai petunjuk bagi memudahkan wireman untuk membuat pemasangan di premis pelanggan. Sila perhatikan betul-betul ye. Mari kita lihat bagaimanakah sambungan kabel dilakukan. Daripada peti agih ke suis pasang hanya kabel hidup warna merah. Dari suis ke lampu pula pasang kabel hidup warna merah juga. Dari peti agih ke lampu, pasang kabel neutral dan kabel hijau. Terdapat dua terminal dalam suis lampu sehala. Apabila suis dihidupkan, kedua-dua terminal disambungkan bersama. Biasanya, terminal ini akan ditandakan L dan 1, kadangkala L1 dan L2. Walaupun, dari segi teknikal, tidak kira di mana anda menyambung wayar, yang terbaik adalah berpegang pada konvensyen dan sambungkan permanenti secara langsung daripada bekalan ke satu dan suis langsung ke lampu KL. Ini ialah jenis suis yang paling biasa dan digunakan di mana lampu dikawal daripada satu suis. Walaupun anda sering melihat suis dua hala digunakan, dengan satu terminal dibiarkan tidak digunakan, ini agak jelas. Tetapi apabila suis dihidupkan, terminal 1 dan L disambungkan bersama. Apabila off, mereka tidak. Itu sahaja untuk kali ini. Jumpa lagi di video akan datang. InsyaAllah, sila like dan subscribe. Terima kasih.